Kita kata tak boleh merentasi sempadan, tak boleh merentasi negeri. Kita langgar, tiba-tiba berlaku wabak ni semakin parah. Macam mana? Jadi yang bertanggungjawab ialah waliul amri. Ya. Ayat Quran dengan jelas menyebut atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasulullah secara mutlak. Taat kepada Allah secara mutlak, taat secara mutlak juga kepada Rasul, wa ulil amri minkum, dan taat kepada ulil amri. Ini tidak sebab itu ayatnya sebut atiullah, atiur rasul. Ini taat secara mutlak. Tetapi kepada ulil amri tidak dinyatakan atiu. Disambung saja. Taat kepada Allah, atiullah. Taat kepada Rasul, atiur rasul. Tetapi kepada ulil amri, wa ulil amri mikum, disambung saja. Ini ulama membincangkan bahawa taat kepada ulil amri itu bergantung kepada sejauh mana dia patuh kepada ketaatan kepada Allah, ketaatan kepada Rasulullah. Jadi walau macam mana pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa menyatakan dalam satu sabdanya, as-sam'u wa ta'atu 'alal mar'il muslim fi ma ahabba aw kariha ma lam yu'mar bi ma'siyah wa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'ah. Jadi kalau kita tengok sini, wajib taat ke atas orang Islam tu kepada ulil amri, sama ada yang diperintahkan, yang disuruh oleh ulil amri itu yang disukai, yang digemari ataupun yang tidak disenangi. Cukai, mana kita senang bayar cukai tanah kita tapi kena bayar kepada ulil amri. Kita tak senang tapi kita kena bayar cukai ulil amri, kecuali diperintahkan maksiat. Jadi dalam soal PKP ke apa ini tidak maksiat, ini adalah untuk kebaikan. Ya. Kemudian kita tahu juga dalam kaedah di sana, tasarruful imam ala ra'iyah manutum bil maslahah. Urusan yang diatur oleh pihak ulil amri ini adalah untuk kemaslahatan rakyat. Jadi kalau apa pun itu adalah kemaslahatan. Kita tak boleh melihat secara individu. Kerajaan ataupun pihak wali amri dia melihat kepada kemaslahatan umum. Jadi kalau kita tengok individu, membuat satu-satu pengukuran berdasar individu, itu akan ada cacat celanya. Tapi kita kena lihat keseluruhannya. Jadi di sinilah perlu kita patuh taat kepada ulil amri ini, kerana mereka membuat apa-apa keputusan berdasarkan kemaslahatan rakyat. Contohnya, katalah masjid dibangunkan untuk apa? Untuk maslahat umat menunaikan ibadat di situ. Ditutup kenapa? Tentulah ada maslahat. Kalau tak ada maslahat, tutup buat apa? Dia dulu buat pun untuk maslahat, tiba-tiba tutup ataupun ditangguhkan atau digantung, tentu ada maslahat. Dari segi individu tak nampak, tapi oleh kerana ulil amri ni dia duduk di atas, dia boleh nampak apa yang, sebab itu dalam kaedah kata al-mutawakki' kal-waki', perkara yang diduga untuk berlaku sama seperti sudah berlaku. Misalnya contoh, di Sungai Ganges bila kerajaan India mengisytiharkan bahawa mereka sudah bebas daripada COVID-19. Semuanya hore. Lalulah pergi beri penghormatan kepada Sungai Ganges yang dikatakan berkat bagi mereka itu, pergi mandi beramai-ramai. Akhirnya sekarang beribu-ribu setiap hari mati. Jadi kalau kita kita kata tak boleh merentasi sempadan, tak boleh merentasi negeri, kita langgar, tiba-tiba berlaku wabak ni semakin parah. Macam mana? Jadi yang bertanggungjawab ialah waliul amri.